Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata Malaysia menyokong penuh keputusan Qatar untuk mengutamakan penyelesaian krisis kemanusiaan yang teruk di Gaza. Anwar berkata ini susulan perbualan telefon beliau dengan rakan sejawatnya Sheikh Mohammed Abdul Rahman Al Thani yang juga Menteri Hal Ehwal Luar Qatar petang Ahad berhubung perkembangan terkini di Asia Barat. Beliau berkata, Sheikh Mohammed menekankan peluang untuk memperoleh hasil positif dalam rundingan gencatan senjata antara Palestin dan Israel ialah dengan mengambil tindakan pantas bagi memanfaatkan detik itu. Katanya bagi pihak rakyat Malaysia, beliau menzahirkan setinggi-tinggi penghargaan terhadap peranan penting Qatar dan mengulangi komitmen membantu dalam misi penting itu. Beliau juga akan menghubung Presiden Iran dan Wakil Hamas sebagaimana yang diminta oleh Sheikh Mohammed bagi memudah cara rundingan damai, menguatkuasakan gencatan senjata dan mempercepat penyaluran bantuan kemanusiaan kepada rakyat Palestin.